English 6. Starter Unit. 1. Fine. 2. Program. 3. College. 4. Spanish. 5. Shopping. 6. Bad. 7. Video game. 8. Capital letter. 9. Star. 10. Deliver. 11. Favorite. 12. Australia. 13. Message. 14. Cousin. 15. Watching TV. 16. New Zealand. 17. That. 18. Be into. 19. Notebook. 20. Sports star. 21. On. 22. But. 23. Film. 24. Europe. 25. Chatting online. 26. Big. 27. High school. 28. Indonesia. 29. Italian. 30. Old. 31. Brother. 32. Room. 33. Moroccan. 34. In class. 35. Photo. 36. Taco. 37. Very. 38. China. 39. Continuous. 40. It's. 41. Spain. 42. Korea. 43. Answer. 44. Email. 45. Vietnam. 46. New. 47. Indonesian. 48. Small. 49. Team. 50. Clock. 51. Italian. 52. Flag. 53. At work. 54. Email. 55. Enter. 56. That's. 57. Like. 58. At school. 59. These. 60. Has got. 61. What? 62. Korean. 63. Cartoon. 64. Near. 65. Arrive. 66. Shelf. 67. Chinese. Dot 68. Opposite. 69. Mobile phone. 70. Machine. 71. Money. 72. Sure. 73. Chair. 74. Bye for now. 75. Desk. 76. Speaker. 77. People. 78. Quite. 79. Dictionary. 80. Japanese. 81. Be good at. 82. Cambodia. 83. Mobile phone cover. 84. Africa. 85. About. 86. Sister. 87. Japanese. 88. Cooking. 89. Above. 90. Question. 91. Good. 92. Final. 93. Australian. 94. Egypt. 95. Mistake. 96. Favorite. 97. Continent. 98. Sport. 99. Nice. 100. Slow. 101. Alarm. 102. Message.
103. Idea. 104. Music. 105. Alive. 106. Those. 107. Bag. 108. International. 109. Italy. 110. Laptop. 111. Ben. 112. Reading. 113. Thailand. 114. Board. 115. Living. 116. Photography. 117. Art. 118. Coat. 119. Friend. 120. At home. 121. Father's Day. 122. And. 123. America. 124. Computer. 125. Place. 126. Canada. 127. Between. 128. The Philippines. 129. English. 130. For. 131. Or. 132. This. 133. Where. 134. Shop. 135. Mobile. 136. Across. 137. Person. 138. Asia. 139. Be interested in. 140. Zebra. 141. Pet parrot. 142. American. 143. The USA. 144. Mini. 145. Beautiful. 146. Who. 147. Present. 148. Morocco. 149. Think. 150. That's right. 151. Skateboarding. 152. Egyptian. 153. ID card. 154. In. 155. Under. 156. Expensive. 157. Speak. 158. It's. 159. Picture. 160. Right. 161. Dollar. 162. Cycling. 163. Word. 164. Apart from. 165. Popular. 166. Book. 167. Vietnamese. 168. Begin. 169. Papaya. 170. Poster. 171. Hour. 172. Tie. 173. Nationality. 174. Really? 175. Game. 176. Korean. 177. Cheap. 178. Fast. 179. Visit. 180. Hobby. 181. Horrible. 182. Pet. 183.
Cambodia. 184. Want. 185. Especially. 186. Food. 187. Interest. 188. Tomorrow. 189. Meeting friends. 190. At. 191. Basketball. 192. Japan. 193. British. 194. Canadian. 195. Australia. 196. Animal. 197. Camera. 198. Capital. 199. Currency. 200. Happen. 201. Town. 202. Have got. 203. Into. 204. Meaning. 205. No. 206. Along. 207. The UK. 208. Boring. 209. Next to. 210. A little. 211. Student. 212. Interesting. 213. Unpopular. 214. Brazil. 215. Spanish. 216. Parrot. 217. Table. 218. 216. Parrot. 217. Table. 218. Draw.